Baik, masih lagi mengenai sesi persekolahan yang baru saja bermula hari ini. Murid-murid tahun 1 Sekolah Kebangsaan SK Kedawang Langkawi teruja apabila menerima kunjungan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali pada hari pertama hari ini. Ketibaan Perdana Menteri disambut mesra oleh Guru Besar Amiruddin Mat dan guru-guru SK Kedawang. Tun Dr. Mahathir meluangkan masa hampir setengah jam beramah mesra dengan warga sekolah. Seramai 110 orang murid memulakan tahun 1 untuk sesi persekolahan 2019. Sebab dapat bekerja, dapat makan-makan, dapat main-main kawan, dapat warna syasyan kawan. Kamu nak jadi apa? Cita-cita kamu apa? Nak jadi cikgu, nak jadi doktor, nak jadi angkasawan. Best. Kenapa best? Ada kawan. Yang baru tak ini? Dapat. Nama apa? This school has so much thing I like. There's a playground and an awesome snack place. And I have a new friend. And I have an old friend. Her name is Bea Kalisa. Oh, Bea Kalisa? Yeah, Bea Kalisa from Little Kali School too.